Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita dekat Lubuk Cina Melaka. Lubuk Cina Melaka, Miss Nora ada inspection rumah, rumah banglo. Kita belanja sikit gambar. Oh, nak tengok. Okey. Yang lain nanti Miss Nora share kemudian eh. Okey, bye. Ada cili-cili. Belakang tu pun ada cili ya. Okay. Ada pokok ah, pokok durian. Woo! Tapi belum ada buah. Nanti lain kali kita datang time ada buah lah. Saya pun ada. Okey, pokok buah. Ya, apa pokok buah? Buah. Pokok apa ni rendang ni? Itu yeah. Macam petai yang tinggi tu. Itu pun pokok buah, rambutan. Eh, banyak pula buah kita ni. Pula reban ayam. Reban ayam dah jumpa. Pokok buah-buah. Macam-macam buah dah jumpa. Okey. Kita cari apa lagi. Ya, kita jumpa sungai. Bonda eh. Bonda. Oh, sungai ni. Okey. Ini sungai ni, Liza. Selepas sungai ada lagi tanah. Okey. Ini dulu tempat kita banding-banding. Oh, syok ni. Kita nampak tu pagar tu. Itulah.